berkaitan krisis miskin bandar yang semakin kritikal ketika ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri berkata, 7 resolusi menyantuni kemiskinan bandar akan diperhalusi dan dilaksanakan pada awal tahun depan. Inisiatif itu katanya adalah untuk membantu keluarga berpendapatan rendah dan hilang punca pendapatan kesan daripada pandemik COVID-19. Datuk Seri Dr. Zulkifli berkata ia akan dibentangkan melalui jawatan kuasa khas kabinet yang akan dipengerusikan Perdana Menteri awal tahun depan. InsyaAllah akan diperhalusi, dicermati serta akan dilaksanakan yang disebut sebagai pilot project atau yang mana wow factor yang memungkinkan kita laksanakan dalam masa yang terdekat. Tujuh-tujuh resolusi tersebut adalah amat baik yang mungkin boleh diperincikan cara pelaksanaannya dan cara untuk kita menyelesaikan masalah menyantuni kemiskinan bandar. Alhamdulillah. 7 resolusi yang telah dibentangkan oleh Pengerusi Persidangan Meja Bulat, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIP antaranya mengkaji semula kemiskinan dari pelbagai dimensi, menjalinkan kerjasama strategik antara agensi kerajaan, swasta dan sukarelawan, membangunkan kawasan sekitar masjid berkonsepkan Islamic City, meningkatkan hasil pencapaian berkualiti dan berkekalan, mewujudkan pangkalan data penerima bantuan berpusat Big Data Analytics, mengenal pasti punca utama kemiskinan dan membentangkan hasil persidangan dalam kabinet. Selain itu, beliau turut menyarankan dalam ucapannya agar menggunakan pendekatan kedua iaitu melalui media massa seperti mana kerjasama di antara MAWIP dan TV Al-Hijrah bagi mempromosikan resolusi berkenaan untuk memperoleh sokongan daripada pelbagai pihak tanpa mengira lapisan masyarakat sekaligus memperluaskan lagi jumlah dana dan penerima bantuan. Contohnya, pentingnya wakaf dan sedekah ataupun infak bahkan derma ini, bila kita buat My House yang sebahagiannya JAKIM MAWIP terbabit, JAKIM pun terbabit, Yadim terbabit, Yayasan Wakaf terbabit, bahkan Jauhar terbabit. Yang menakjubkan, TV Hijrah boleh buat di mana akan disirikan dalam TV Hijrah, kita dapat donation lebih daripada 1.2 juta. Dan rumah tu siap dah. Beliau berkata demikian pada persidangan Meja Bulat menyantuni kemiskinan bandar di Ibu Negara pagi tadi.